Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Mina Filzah dalam Nadi Isu Apa hari ini. Isu kesihatan diri antara perkara yang menjadi kerisauan setiap individu apabila ia boleh merangkut nyawa sekiranya tidak diendahkan dan tidak mendapatkan rawatan awal. Nadi Isu Apa hari ini senaraikan 5 jenis penyakit yang paling tinggi mengakibatkan angka korban dalam kalangan rakyat Malaysia. Senarai ini mungkin sedikit sebanyak membantu anda untuk mengenal pasti sama ada anda dan ahli keluarga anda terhindar daripada simptom ataupun punca bahaya kepada penyakit ini. Sakit jantung. Menurut Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, penyakit jantung atau kardiovaskular adalah penyebab kematian paling tinggi dilaporkan di hospital di bawah kementerian itu. Kebelakangan ini, faktor stres juga dilihat sebagai punca serangan jantung dan kebarangkalian bersakit untuk tidak mendapatkan rawatan segera adalah tinggi. Strok. Selain jantung, strok juga dilaporkan punca kematian tertinggi di Malaysia. Selain dikategorikan sebagai penyebab kedua paling biasa bagi kematian di dunia, penyakit dikenali serangan angin ahmar ini juga penyebab utama bagi kehilangan upaya golongan orang dewasa. Pneumonia. Pneumonia adalah peradangan ruang udara di paru-paru yang paling biasa disebabkan oleh jangkitan. Bakteria, virus atau kulat boleh menyebabkan jangkitan dan menghasilkan gejala seperti batuk, demam dan mengalami pernafasan yang sukar. Asma. Tahukah anda, asma adalah sejenis penyakit yang tidak boleh diubati serta menjejaskan siapa sahaja dalam lingkungan umur seawal 6 tahun? Ia merupakan penyakit kronik saluran udara dalam sistem pernafasan yang disebabkan oleh beberapa faktor seperti reaksi alahan atau alergi kepada bulu, pendedahan kepada asap rokok, senaman jangkitan pernafasan dan pencemaran udara. Kanser. Selain itu, barah atau kanser juga antara penyakit menggerunkan orang ramai yang tidak mengenal usia dan jantina. Statistik Kementerian Kesihatan mendapati jenis kanser yang paling banyak menyerang rakyat Malaysia ialah kanser payudara, kanser usus besar, kanser paru-paru, kanser darah dan kanser bahagian hidung dan tekak. Nadi